Sebab itu jangan sampai merasa saya hidup tanpa Allah, ataupun saya tak perlu Allah, ataupun saya tak merasa Allah bersama saya. Ini yang sedang dialami oleh anak-anak remaja kita yang membesar selepas habis persekolahan. Kalau dulu mereka dikawal oleh guru, dikawal oleh ibu bapa, setelah mereka habis peperiksaan atau habis SPM, mereka merasa mereka tidak perlu sebarang kawalan. Mereka tak nak lagi dikawal, seolah-olah mereka sudah merasa bahawa mereka mampu mengawal diri mereka sendiri. Ini yang sedang dialami atau pergolakan yang paling besar di hati setiap remaja, kerana dia merasa kalau mak ayahnya kawal dia, dia merasa dia dikongkong. Kalau kemarin ada cikgu kawal dia, cikgu juga akhirnya tak payah cakap apa-apa dengan saya lagi. Sebab saya sudah besar, saya sudah dewasa. Walaupun umur baru 17. Baru 16 campur-campur, baru 17, baru 18. Mereka sudah merasa mereka sudah cukup dewasa. Apa sebab? Mereka tidak pernah ditanamkan rasa bahawa mereka sedang dijaga setiap saat. Sebab itu kemarin Umi jumpa seorang remaja yang sudah buka tudungnya, sudah berhenti solatnya, sudah berhenti mengajinya, dan tak nak lagi berjumpa dengan orang-orang yang namanya Melayu, yang namanya Islam. Walaupun dia sedang bermasalah. Dia beritahu kat mak ayah dia, saya tak nak jumpa ustazah, saya tak nak jumpa kaunselor, saya tak nak jumpa siapa-siapa yang namanya Melayu, sedangkan dia Melayu. Ini satu petanda kepada kita. Apa sebab tak nak jumpa Melayu? Sebab kalau Melayu ceritanya mesti dosa. Ceritanya mesti dosa. Kalau jumpa orang lain ceritanya tak ada dosa-dosa. Kerana apa? Dalam hatinya sangat benci dengan ibunya. Dia sangat membenci ibunya. Ini saya kata satu kemalangan paling malang. Kemalangan paling malang pada kita sebagai ibu dan ayah adalah apabila anak tidak mahu jadi anak kepada kita. Bila anak tidak mengiktiraf kita sebagai ibu dan ayah. Ini bukan salah anak semata-mata. Okay, sebab itu wahai ibu dan ayah yang masih punya kuasa, masih punya tenaga, masih punya daya kawal, maka tolong pastikan anak anda bahagia menjadikan anda sebagai ibu dan menjadikan anda sebagai ayah. Okay, anak yang jumpa kemarin, anak yang sudah disown, tak nak lagi jadi dikaitkan dengan kehidupan ibu dan ayahnya. Okay, sedangkan ibu dan ayahnya juga adalah orang-orang yang sangat, kita kata orang terpelajar. Orang yang bekerja jawatannya boleh tahan. Orang yang kita kata di kelas menengah kalaupun bukan kaya. Sebab Umi tak tahu sebenarnya kedudukan. Tapi oleh kerana anaknya tidak mahu berbahasa Melayu langsung. Saya nak bercakap dengan puan dalam bahasa Inggeris. Sama ada puan setuju atau tak setuju. Dia tak ada lagi namanya Melayu. Okey. Bermakna kekuatan bila bercakap. Bila dia tanya, kenapa tak nak berjumpa dengan orang Melayu sedangkan maknya bawa dia jumpa Umi. Umi ni orang Melayu. Jadi dia kata walaupun saya berjumpa orang Melayu, saya tidak mahu bercakap bahasa Melayu. Ini guru-guru bahasa kena ambil kira ni. Mak-mak ayah kalau anak hilang bahasa. Sebab itu dalam bahasa itu ada budi bahasa. Dalam bahasa itu ada budi pekerti. Okey. Dalam budi itu ada akal budi. Ini mihuraikan sebelum kita jumpa tajuk ini. Sebab kita dah terheret ke situ. Pertama kita kata budi bahasanya. Kalau anak tidak punya budi bahasa, dalam perkataannya tak ada yang cantik, dalam perbuatannya tidak ada yang cantik, dalam penampilannya tidak ada yang cantik, bermakna anak itu tidak tahu berbudi bahasa. Sebab itu dia tengking mak ayahnya, dia baling mak ayahnya dan sebagainya. Dan mengaku saya menyesal jadi anaknya. Kalau saya boleh memilih, saya tak nak dia jadi mak saya. Sedangkan kita sudah dilahir, anak itu sudah dilahirkan. Bila Umi kata kamu sudah dilahirkan oleh ibu kamu, itu bukan mahunya saya. Sebab itu saya menyesal. Umi rasa macam nak ramas saja mulut dia. Tapi nak buat macam mana anak orang. Okey. Bila hilang budi bahasanya, maka bermakna budi pekerti. Apa makna budi pekerti? Budi pekerti ke segala gerak-gerinya.
Tidak dimasukkan ilmu tentang budi, tidak dimasukkan dalam dadanya ilmu tentang bahasa. Budi bahasa hilang, budi pekerti hilang. Budi bahasa percakapan, budi pekerti penampilan. Okey, penampilannya, duduknya, berdirinya, cara tengok orangnya, cara berjalannya, cara macam-macam. Itu budi pekertinya. Santun ke tidak dengan orang, tak santun ke, hormat orang ke tidak, dan sebagainya. Okey. Kalau budi bahasa itu kita anggap dia bercakap macam mana. Dengan adik macam mana, dengan kak macam mana, dengan ayah macam mana, dengan ibu macam mana. Anak hari ini sudah tidak mahu beza. Sudah tidak ada beza bercakap dengan guru atau bercakap dengan ibu atau bercakap dengan orang-orang lain. Mereka merasa mereka sudah besar. Dia sudah besar, cakaplah macam mana pun. Bahasanya kasar, bahasanya buruk, nada suaranya buruk dan sebagainya. Maka saya memohon sangat-sangat pada ibu yang ada masih ada anak yang mampu dilentur budi pekertinya. Jangan ambil mudah budi pekerti, jangan ambil mudah budi bahasa. Biar dia tak bercakap dari bercakap yang kurang ajar. Biar dia bercakap yang kasar-kasar, dan biar dia bercakap yang tidak ikut adab. Memilih perkataan-perkataan yang melukakan, memalukan, memilukan. Okay, berkelakuan, itu budi pekerti. Berkelakuan seolah seorang yang tidak bertamadun. Sebagai orang yang duduk dalam hutan, tak ada tamadunnya. Langsung tak tahu adab, bagaimana duduknya, bagaimana berjalannya, bagaimana bercakapnya, bagaimana berdirinya, bagaimana beraksinya. Dan yang ketiga, akal budi. Akal ini juga harus ada budinya. Kalau dia memikir yang buruk saja, bermakna akal budinya juga rosak. Kalau dia memikirkan dia nak untung sendiri, nak bunuh orang, lantaklah orang susah, asalkan aku senang. Itu akal budi yang paling kotor. Sebab itu kita katakan yang membentukkan kita berbudi atau tidak, melihat kepada akal budi apa yang kita asuhkan kepada anak-anak. Cara berfikir apa yang kita berikan kepada anak-anak. Sebab itu disebut akal budi. Akal ini mesti akal yang terletak dalam bentuk yang mampu menghormati orang, mampu santun dengan orang, mampu rasa terima kasih dengan orang, mampu merasa setiap orang adalah penting. Sebab itu sekali lagi mari kita melihat balik kepada siapa kita sebenarnya. Pakai kata-kata kita kata hidup ini indah. Hidup ini indah sekiranya apa? Kita didik anak kita berbudi bahasa dengan Allah, berbudi bahasa dengan keluarga. Berbudi pekerti dengan Allah, berbudi pekerti dengan keluarga. Okay, kerana ini tunjang paling besar. Sebab itu para pendidik mengatakan, pendidikan pertama, pendidik paling besar kesannya dalam kehidupan anak ialah ibu dan ayah. Pusat pendidikan paling kekal, paling unggul, paling melekat dalam hati anak-anak adalah pusat pendidikan yang namanya rumah tangga. Okay? Kalau kita tak mampu mengadun adab, budi pekerti, budi bahasa ketika anak itu masih di dalam rumah kita. Okay? Masih dalam rumah kita, masih dalam lingkungan kita, masih depan mata kita, masih tinggal bersama kita. Kita akan terlepas peluang untuk mendidik budi bahasa, budi pekerti dan akal budinya. Untuk taat dengan Allah, untuk yakin bahawa Allah adalah monitor paling besar. Kita dihidupkan atas izinnya Allah, dicipta atas izinnya Allah, dan dibenarkan hidup atas izinnya Allah, dan nanti akan dijemput Allah. Itu asas paling utama. Sebab itu dikatakan hidup ini jadi indah. Hidup ini jadi mulia kalau kita memulakan hidup kita dengan buku rujukan yang Allah bagi. Apa buku panduan yang paling besar? Beli kereta saja kita tak boleh pakai buku manual lain. Okay, kalau beli Proton, pakai manualnya juga Proton. Kalau beli Toyota, maknanya manual yang dipakai ialah manual yang namanya Toyota. Buku panduan yang khusus untuk benda itu. Okay, sebab itu setiap benda yang kita beli ada peraturan-peraturan. Macam mana hidup kita di rumah kita tidak ada peraturan? Macam mana rumah kita tidak menjadi acuan untuk budi pekerti dan budi bahasa? Bagaimana rumah kita tidak jadi surah dan masjid di hati anak?
Dia tidak belajar Quran dari mak ayahnya. Dia tidak belajar Quran ketika di rumahnya. Dia tak biasa dengar Quran kerana masa-masa di rumahnya dia tidak akan dengar Quran walaupun di mana dia berada. Kalau dia tidak berbudi bahasa dan berbudi pekerti dengan kedua orang tuanya dan seluruh keluarga adik-beradiknya, dia tidak akan berbudi dengan orang lain secara ikhlas. Kalaupun dia baik dengan orang lain, baiknya itu, santunnya itu, santun yang ditampal. Santun yang tidak hakiki. Sebab itu ada orang baik dengan isteri orang, tapi dengan isteri sendiri macam harimau. Ada orang baik dengan suami orang, tapi dengan suami sendiri bercakau kulukili kasar setengah mati. Ada anak kita baik dengan jirannya di luar, tapi tak baik dengan adik-adiknya. Santun di luar, ketika depan orang jadi wali Allah, tapi bila depan sendiri, di rumah sendiri, jadi wali setan. Mari kita sama-sama semak diri kita. Umi sangat rasa-rasa macam dah tak tahu nak kata dah kalau melihat akhlak. Melihat adab yang tak lari ke mana. Yang sudah tidak terpapar lagi dalam anak-anak kita. Mana mungkin kita boleh hidup bahagia? Mana mungkin hidup ini indah kalau kita hidup tidak punya adab?